Hai kawan-kawan, hari ini kita nak masak kari ikan vegetarian ya. Okey, sekarang kita masukkan biji sawi ya. Kuali dah panas dah, kita boleh masukkan biji sawi dalam satu sudu besar ya. Okey, biar dia masak sikit, lepas tu kita masukkan bawang yang sudah dikisar ya, bawang halia, bawang putih ya. Dalam dua sudu besar ya. Okey, biar dia masak sekejap. Okey, bawang dah perang sikit. Kita boleh masukkan tomato ya. Okey, masukkan tomato. Okey, biar tomato masak sekejap. Okey, biar dia masak sekejap. Kita boleh masukkan cili merah. Okey, tomato dan cili dah masak. Kita boleh masukkan terung ya. Terung dalam dua biji besar ya. Terung ni terung kebun ya. Memang semua terung kebun punya, tapi ni tahu nak cakap lah ni kebun, yang hijau punya ni sedap. Pada yang purple tu. Ni dia cepat lembik dia. Okey, biar dia masak, lepas tu kita boleh masukkan kelo ya, batang kelo ya. Kita panggil murungkai dalam bahasa Tamil dia. Sangat sedap bila kita masukkan batang kelo ni. Kalau ada mangga, tak mangga pun sedap. Okey, biar dia masak sekejap, lepas tu kita masukkan batang kelo ni ya. Okey, terung dah setengah masak dah, kita masukkan kelo ni. Okey, biar kelo masak dulu. Okey, kita tutup sekejap ya. Lepas tu kita boleh masukkan rempah-rempah dia. Okey, ni dah masak dah. Sekarang kita boleh masukkan rempah-rempah dia ya. Rempah-rempah ni anti giling sendiri ya. Ni jintan putih satu sudu, jintan manis satu sudu, lada hitam satu sudu, ketumbar dalam tiga sudu. Lepas tu cili kering dalam 10. Kalau tak nak pedas sangat boleh kurangkan lah ya. Okey, ni saya dah campur dengan air. Okey, kita masukkan. Lepas tu letak serbuk kunyit sikit ya. Kalau tidak dia tak ada macam color dia. Dia letak kunyit baru dia sedap sikit. Okey, biar dia masak sekejap. Kita tuang air sikit ya. Tuang air sikit. Okey, biar dia masak. Tutup sekejap. Bila dah melegak nanti baru kita boleh masukkan bendir ya. Okey, sekarang kuah dah melegak ya. Kita boleh masukkan daun kari, air asam. Okey, dia melegak sikit.
jangan lekat sikit eh. Okey, kita masukkan garam ya dalam satu sudu besar eh. Kalau tak cukup, you boleh tambah eh. Okey, kita masukkan bendir. Kita kena masukkan bendir lah sebab bendir cepat apa benyur nanti kalau bila nak makan tu dia lembik sangat. Kalau kita letak macam ni, lepas tu dia masak sikit, kita dah boleh keluarkan dah. Ataupun kita boleh goreng bendir tu dulu. Kita goreng letak minyak sikit, lepas tu kita goreng, lepas tu last dah siap melegak, kita boleh masukkan bendir. Kalau tidak, bendir dia lembik sangat nanti. Okey, kita boleh masukkan ikan ya. Ni ikan vegetarian ya. Ada jual kat kedai, kat supermarket semua ada. Okey, kita goreng. Dia panjang. Lepas tu kita potong-potong, kita goreng dulu. Lepas tu kita boleh masukkan. Ni boleh buat sambal, apa-apalah yang biasa kita guna ikan, kicap ke apa-apa. Siapa yang vegetarian memang guna ikan ni. Ada udang, ada ikan, ada daging, ada ayam semua ada dalam vegetarian ni. Nanti satu kali saya akan tunjuk macam mana nak buat kari ayam vegetarian ya. Okey, kita masukkan daun ketumbar ya kat atas dia. Ini mewangikan dia lagi. Okey, sekarang kita tutup. Dia dah melegak sikit lagi, lepas tu kita boleh keluarkan dah. Okey, kari dah melegak dah, dia dah siap masak dah. Okey, ni kita boleh makan dengan nasi ya. Nasi putih. Makan roti pun sedap. Okey, kita jumpa di masakan lain. Bye.